Seterusnya, Skuad Taekwondo Negara menamatkan penantian 6 tahun apabila meraih pingat perak pertama dalam acara poomsae menerusi pasangan campuran. Acara poomsae bagi sukan taekwondo mula dipertandingkan di pentas sukan C di Laos pada 2009. Pencapaian terbaik skuad negara sebelum ini dua gangsa di Myanmar, namun rekod itu dilebur menerusi kemenangan perak. Pasangan Kok Jun Yi dan Yap Kim Suen memperoleh 7.785 mata, hanya dipisahkan 0.1 mata dengan gandingan Vietnam. I'd like to thank all my coaches and masters. My master that has brought us up, both of us up. We are from the same team. Of course, I'm very happy, but I think that I could personally do better because we only lost by 0.1. I feel very glad and honored. I would like to thank my coaches for coaching me and for bringing us to this stage. Especially for me, it's the first time. Jun Yi bersama Yong Jin Kun dan Chiu Wei Yan turut menyumbang gangsa dalam acara berpasukan lelaki poomsae. Manakala Jin Kun sekadar mengulangi pencapaian 2 tahun lalu di Myanmar selepas meraih gangsa dalam acara individu lelaki poomsae.